Đây là. Đây là. Đây là. Turun yuk. Đây là. Turun yuk sini yuk. Sini yuk. Đây là. Sini. Đây là. Đây là turun. Turun sang. Yuk. Sini. Đây là. Sini turun. Turun sang. Ayo turun. Sini. Ayo belajar turun. Sini. Ayo Dayla. Ayo turun sini. Dayla. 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 Sini. Turun. Dayla. Dayla turun. Dayla. Turun sayang. Dayla. Turun sayang. Nah pinter. Aduh pinternya anak tuh. Sini sayang. Baby. Ayo, ayo dikit lagi. Nah, sini. Woi, sayang. Coba lihat mana anak pinternya mana? Ini anak pinternya. Hmm? Ini anak pinternya ini. Anak pinternya nih.